ni tu dah print ke belum ah? Oh, wah kena tak bila? Tak silap aku esok. Esok. Oh. Mana ni kedai buka? Hari ni kan hari cuti, mana buka kedai tu? Aduh. Betul? Jen lah. Aku tahu. Puan kan ada printer. Betul-betul tak. Tapi kat mana kedai ni? Alah, kedai tu dekat belakang ni je pun, sehari 24. Seri 24? Oh, seri 24 ah? Okey. Cepat sikit lah ni. Aduh. Okey. Puan nak esok lah kerja tu. Tak apa. Ada rumah dekat belakang ni. Lagi cepat habis, lagi cepat. Lagi cepat boleh hantar. Pegang. Assalamualaikum. Puan. Hari ni kau ada servis printer tak? Ya ada. Ada buat? Ya. Okey lah, kalau macam tu aku nak print boleh? Boleh. Ayo masuk.